Mengikut kategori, kita mulakan dengan kategori pertandingan tilawah Al-Quran sekolah rendah lelaki. Johan, dipersilakan. Ahmad Ashraf bin Azra'i, Negeri Melaka. Seterusnya, kita persilakan pula tempat kedua kategori tilawah Al-Quran sekolah rendah lelaki. Muhammad Irfan bin Muhammad Hafiz Asnor, Negeri Kelantan. Kita persilakan bersama guru pengiringnya ataupun jurulatih untuk menerima hadiah di pentas utama. Dan tempat ketiga bagi kategori ini dipersilakan Muhammad Anas Aswar bin Nur Hisham, Negeri Sembilan. Terima kasih Icon MTQ kerana haluan telinga sudah dimainkan secara live oleh adik bayi Nizal Muhammad Salimi. Kategori Tilawah Al-Quran Sekolah Rendah Perempuan. Johan, dipersilakan adik Nur Syamimi Akila binti Supinar, Johor Darul Ta'lim. Tempat kedua, dipersilakan bersama guru pengiring adik Nurul Farhanah binti Muhammad Zuhri, Selangor Darul Ihsan. Tempat ketiga, dipersilakan adik Ulia binti Ahmad Sayuti, Negeri Kedah Darul Aman. Teruskan dengan kategori pertandingan hafazan Al-Quran sekolah rendah lelaki. Johan Nur Muhammad Al-Amin bin Nur Azam, Negeri Kedah. Seterusnya tempat kedua, Muhammad Akil Khair bin Muhammad Khairus, Negeri Perak. Dan tempat ketiga, kategori hafazan Al-Quran sekolah rendah lelaki. Dipersilakan Muhammad Aminuddin bin Muhammad Basir, Pulau Pinang. Seterusnya hafazan Al-Quran sekolah rendah perempuan. Johan, dipersilakan adik Zulfa Afifah binti Muhammad Azra'i dari Negeri Pahang Darul Makmur.
Silakan bersama guru pengiring atau guru latih. Tempat kedua, dipersilakan adik Syarifah Nabila binti Abdul Mu'iz dari negeri Johor Darul Ta'zim. Tempat ketiga, dipersilakan adik Siti Aisyah binti Muhammad Yusriyadi dari negeri Sabah, negeri di bawah bayu. Dan kita teruskan dengan kategori bercerita kisah daripada Al-Quran Sekolah Rendah Lelaki, Johan Muhammad Amir Farhan bin Nur Azizul, Negeri Perak Darul Rizwan. Dipersilakan tempat kedua, Alif Haikal bin Arifin, Negeri Selangor. Tempat ketiga, kita persilakan Syed Akhil bin Syed Akmal, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Bagi acara bercerita kisah dari Al-Quran Perempuan Sekolah Rendah, dipersilakan Johan adik Aini Badrisha binti Sulaiman dari Negeri Sembilan Darul Khusus. Tempat kedua, bercerita dan kisah dari Al-Quran Sekolah Rendah Perempuan, dipersilakan adik Wi'am Zulfa binti Muhammad Al-Ihsan dari Negeri Selangor Darul Ihsan. Dipersilakan tempat ketiga bercerita kisah daripada Al-Quran Sekolah Rendah Perempuan, dipersilakan adik Alia Najihah binti Muhammad Nizam
dari negeri Perak Darul Izzuan.